Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Sekarang ini, kita semua tahu kes dekat sekolah semakin menjadi-jadi. Tetapi, apakah puncanya? Ramai juga yang menyalahkan ibu apa. Ramai juga lah yang menyalahkan gadget, handphone dan sebagainya. Tetapi kalau anda tanya saya, tuan-tuan dan puan-puan, salah sebenar ialah gabungan antara perangai sesetengah ibu bapa dan juga polisi sekolah itu sendiri. Kenapa saya cakap macam tu? Tonton video ini. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Video saya pada malam tadi yang menceritakan tentang kejadian yang berlaku dekat Melaka itu telah mengundang begitu banyak sekali reaksi termasuklah oleh pihak YouTube sendiri sebenarnya. Di mana dari segi komen lah kan ramai yang bersetuju dengan apa yang saya sebutkan dalam video tersebut. Cumanya saya perhatikan ada juga sesetengah termasuklah mereka yang so called educational, so called parenting punya power punya orang dan sebagainya yang mengatakan bahawa oh kita tidak perlu menghukum, tak boleh untuk menghukum budak-budak itu, masa depan mereka perlu difikirkan dan sebagainya bla bla bla. Kita kena mendidik bukan menghukum. Kita janganlah beremosi bla bla bla. Eh menyampah pula aku dengar masalahnya kan. Macam yang saya katakan dalam video saya semalam itu. Kita duk fikirkan tentang masa depan budak-budak yang berempat itu. Dan masa depan bangsa macam mana? Masa depan budak yang telah dirosakkan oleh keempat-empat budak lelaki form 5 ini nak letak mana masalahnya? Kita duk sibuk tentang masa depan budak-budak form 5 yang sah-sah telah melakukan satu jenayah dan jenayah yang begitu berat pula tu masalahnya kan? Eh, benda tu bukan jaringan tau. Jenayah sangat-sangat berat. Kanun kesiksaan. Tetapi oleh kerana mereka ini konon-kononnya kanak-kanak, maka mereka ini dilepaskan macam tu je dan hanya diantar ke sekolah pun akhlak dan macam-macam lagi. Tapi itulah, bila kita melihatkan fakta kes, mereka ini bukan buat benda kerana mereka ini macam tak ikut ke kawan ke apa-apa ke tidak. Mereka tahu apa yang mereka buat. Dua orang melakukan perbuatan terkutuk itu, seorang pula tukang cover line. Tukang cover line, Tengah-tengah ada -tengah orang datang ke tak whatsoever kan? And then satu lagi tukang rakam video. So, mereka tahu apa mereka buat itu tak betul dan mereka tahu apa mereka buat itu merupakan satu perbuatan jenayah tetapi untuk kepuasan nafsu mereka. So, layakkah budak-budak seperti ini kita layak seperti kanak-kanak dibicarakan sebagai kanak-kanak dan layakkah mereka ini untuk diberikan privilege seperti mana yang diberikan pada budak-budak lain? Okay, fine. Kalau nak bagi diorang ambil SPM. Bagi dia orang ambil SPM dekat dalam penjara lah. So kenapa nak benarkan mereka ambil SPM dekat apa nama tempat yang terkawal ke apa-apa ke? Ambil penjara cukup. Bagi mereka belajar erti penyesalan itu sebenarnya kan. So mereka telah melakukan satu jenayah yang sangat-sangat berat. Tapi itulah, macam saya sebutkan juga, pihak YouTube pun ambil perhatian terhadap video saya itu kan. Sampai sekarang, mereka masih lagi tengah review video saya itu, nak fikir sama video saya itu selamat untuk tonton semua orang atau tidak. Saya katakan kepada pihak YouTube, benarkan sajalah video saya itu untuk ditonton oleh semua orang. Sebab dalam video itu tak ada langsung gambar-gambar yang eksplisit. Tak ada langsung perkara-perkara yang saya tunjukkan merupakan satu benda yang menyalahi jenayah ataupun akan menggusarkan awam. Sebaliknya, video saya itu adalah untuk kepentingan awam demi untuk mengulas satu isu yang sekarang ini dibicarakan di seluruh negara. Itu saja. Tak ada niat lain untuk eksploitasi isu dan macam-macam lagi. Tapi itulah kadang-kadang YouTube ni pun pelik juga masalahnya mesti sister review ni kan. Tapi sekarang ini yang paling utama antara perkara yang saya sebutkan dalam video itu ialah tentang betapa kenapakah anak-anak kita ini menjadi mua. Menjadi anak-anak yang memang tak dengar kata, menjadi anak-anak yang kurang hajar, menjadi anak-anak yang biadab, yang bebas untuk lakukan benda-benda yang jahat dan macam-macam lagi. Dan antara perkara tersebut ialah berkenaan dengan betapa budak-budak sekarang ini tidak boleh disentuh langsung. Atas alasan, oh kalau anda dihukum hukum dia nanti emosi terganggu lah, nanti jiwa pelajar itu kacau lah, nanti perkembangan mental terbantut dan macam-macam lagi. Macam pondan. Zaman dulu kita orang ni siap kena terganjang dengan tapak kaki cikgu pun. Tak ada masalah lah. Kadang-kadang kita boleh ajak oleh cikgu tu settle luar tau. Tapi relax kita ada benda pun. Okey je kita sekarang ni. Tapi budak-budak zaman sekarang ni Allahuakbar telah pun dimanjakan sangat dan segit banyak salah perkara ini terletak pada bahu mak bapak itu sendiri. Tetapi sebelum saya nak ulas berlanjut saya tak nak cerita tentang apa yang saya ceritakan kepada anda saya nak bawakan kepada anda komen-komen dari netizen yang telah dikumpulkan oleh satu portal video ini satu portal TikTok ini di mana mereka telah screenshot semua komen netizen berkenaan dengan pengalaman mereka istri selaku guru dan sebagainya berhubung dengan bagaimanakah mereka ini dihukum hanya kerana cuba untuk memanusiakan pelajar-pelajar ini anda tonton dan semuanya terpulang pada anda e Sekarang ada tengok semua sekali tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Apa perasaan anda? Apakah yang anda rasa pada ketika ini? Adakah anda rasa macam semua yang berlaku itu berpatutan ataupun anda merasakan bahawa perkara itu tidak sepatutnya berlaku? Bagi saya, sekarang ini belajar-belajar kita terlampau dimuakan. Dimuakan oleh ibu bapa, tak boleh diusik langsung. Dan oleh kerana itu pihak kementerian mengambil pendekatan supaya oh kita kena ikut cakap bapa-bapa ini sebab kita tak nak kesaman. Apa masalahnya ni? Sekarang ini apa yang kita lihat? Kita sekarang berada dalam satu sistem yang seolah-olahnya hendak menjamin pelajar-pelajar ini menjadi robot dan juga menjadi tuan yang tidak boleh disentuh pada masa akan datang. Menjadi robot kerana mereka ini dipaksa untuk belajar-belajar-belajar benda pelik-pelik setiap banyak masa macam kebat ke apa-apa kan, benda yang di luar aras pemikiran mereka. Dan dalam masa yang sama juga, mereka ini tak boleh disentuh langsung. Bahkan sekarang ini saya fahamkan, memukul anak juga boleh dianggap sebagai satu perbuatan jenayah. Eh, apa cerita masalahnya? Sebab itulah sekarang ini kita melahirkan generasi binatang. Bukannya generasi orang. Dan saya harap benda ini semua berubahlah. Tolong diubah. Dan tolonglah kembalikan semula kuasa kepada guru-guru itu untuk menghukum para pelajar dan berikan mereka perlindungan. Bak kata orang tua-tua dululah. Bak kata mak-bak kita dulu kan. Nak hukum, hukumlah. Jangan patah riuk sudah. Rotan untuk mendidik. Rotan untuk mengajar bagi dia berdiri kat luar kelas ke apa-apa ke bagian longkang ke apa-apa ke silakan asal itu yang boleh membentuk mereka menjadi orang silakan tak ada masalah dan minta sangat-sangat agar guru-guru yang sudi dan mahu untuk mendidik anak-anak bangsa seperti mana yang sepatut ini diberikan perlindungan daripada sebarang tindakan undang-undang tetapi -undang. itulah susah sekali sekarang ini sebab zaman sekarang kan zaman sama nyaman Well, kalau kita ada seorang menteri pendidikan ataupun mana-mana menteri pendidikan pada sekarang ataupun akan datang yang tak ada political will untuk lakukan seperti ini, memang masalah besar lah. Sebab sekarang ini, segala-gala benda terpulang bukan kepada masa depan kita, tapi terpulang kepada undian. Betul atau tidak? Kalau kita enggan merasa penatnya belajar, maka kita akan tanggung beban kebodohan. Kalau kita terus memusuhi sebatang rotan, kelak akan terlahirlah generasi syaitan